Hello, assalamu alaikum. Bertemu kembali di channel saya. Hari ini resepi kita adalah Swiss Meringue Buttercream. Buttercream ni sangat sedap tau. Senang dibentuk pada kek, senang dibuat bunga dan boleh diletak pada roti. Atau kalau tak nak pun boleh simpan dalam freeze. Bila kita perlukan, kita boleh ambil. Okey, mari kita bermula. Okey, bahan-bahannya adalah 250 gram butter, unsalted butter, butter tanpa gula ya. Setengah cup gula halus setengah mangkuk ni. 2 biji putih telur. 1 teaspoon satu sudu kecil vanila. 2 sudu besar shortening. Itu saja. Okey, gula dan putih telur masak atas double boil . Sekarang kita masak putih telur dan gula atas double boil . Masak sampai gula hancurlah. Tapi jangan hati-hati ya, jangan sampai overcook lah, jangan terlalu lebih masak . Bila dah nampak gula dah tak ada, nampak gula dah cair, so matikan api . Macam ni lah rupa dia, gula dan putih telur yang kita dah masak tadi . Okay, sekarang sejukkan dulu. Kalau boleh masuk sekejap dalam peti ais . Sementara kita nak tunggu gula sejuk, butter kita potong-potong dulu . Sebab kita tak boleh masukkan butter serentak. Kita masukkan sikit demi sedikit . Adunan gula dan putih telur tadi pun dah sejuk. So mari kita mixer dia sampai jadi meringue . Ini kita sebut meringue . Dia struktur dia tak keras . So ini dah jadi . Nampak tak keras? Okey. Lepas ni kita masukkan butter sedikit demi sedikit . Masukkan butter . Sedikit demi sedikit . Okey, dah siap. Nampak tak? Buttercream ni sesuai letak pada kek . Ataupun pada roti. You nak makan roti tu, you boleh sapu kat dia. Pun boleh buat decoration juga dekat atas kek . Okey, selamat mencuba. Kalau suka video saya, tolong subscribe . Like dan share. Okey, bye. Thank you for watching. Terima kasih kerana menonton.